Apa dapat emas satu, apa itu tak akan kurang dari emas. Tidak ada pada 30, 40. Sebab apa? Sebab kita banyak orang yang orang sakit dan dia dapat dilihat dengan cepat. Jadi oleh sebab itu salah satu kekuatan dia ialah pergi kepada ubat-ubat yang bersifat penyakit jiwa atau defisit mineral. Jadi kalau dia sampai dia punya sakit jiwa tu, dia sudah sampai dia tak nampak orang, dia duduk tak gelap, dia duduk tak boleh kena cahaya pun, tak nak bilang dia mencuri. Banyak sekali. Ini bukan orang lain, keluarga dekat kita. Jadi di sinilah peran kita untuk membawa anxiety ini pergi. Baik, kalau anak-anak kecil boleh tak panggil anxiety? Boleh. Tidak jadi pemahaman. Kalau dia sudah sampai obses, dia sampai mengamuk, sampai dia mengeluarkan kata-kata yang tak indah pada ibu ayahnya, boleh jadi. Dia sudah sampai kepada penyakit. Ya. Tapi kalau tak sampai begitu, kita bagi saja super brain. Itu sudah cukup kuat. Dia akan fokus. Dia boleh duduk. Dia tak gelisah, dia duduk di dalam majlis. Itu antara perbezaan antara super brain dan juga anxiety. Jadi itu yang banyak disebutkan. Ini adalah dua kekuatan. Kalau kita kata ADHD itu kekuatan untuk jantung, ADHD untuk gangguan ginjal yang diplaskan dengan alkali spray, maka ini adalah kekuatan untuk mental disorder. Apa juga yang berlaku di otak, di fisik? Apa juga yang berlaku pada jiwa? Perasaan, emosi. Bapak Ibu sekalian, sebab itu Pak kata, kalau siapa sudah menguasai ilmu ini, dia mencetaklah. Dia cetaklah. Kita tak perlu buka klinik. Klinik kita hanya ada dalam tas kita saja. Dia akan mencetaklah. Sebab apa? Sebab kejayaannya tinggi. Kejayaannya tinggi dan dapat dibuktikan dengan cepat kepada orang. Nak kata mahal, kita bagi jual dulu, kita bagi tes. Nak kata mahal lagi, kita akan beli 6 dapat lagi plastik ke sampel. Jadi berartinya kita boleh rumah di sini. Kerana apa? Kerana kebanyakannya kos untuk perawatan tinggi kali ini. Sebab apa kos perawatan tinggi? Bertambahnya doktor-doktor spesialis, bertambahnya alat-alat dan SOP, prosedur masuk ke rumah sakit itu SOP-nya begini, semua melibatkan alat-alat. Mahal. Kemudian pula nak belajar ilmu kedoktoran itu tinggi pastinya. Dan sesudah itu pula, bila dia dapat belanjaran cukup banyak, tak dapat balik, maka ramai spesialis makin tinggi, spesialis makin mahal hospital tersebut. Tapi kita tahu tak hakikat sebenarnya 70% sakit adalah tubuh badan sembuh dengan sendirinya. 70% sakit dalam tubuh badan disembuh dengan diri dia sendiri. Tak perlu kepada ubat. Perlu hanya membentukkan kembali sekel kehidupan dia. Apakah sekel kehidupannya itu? Tidur. Betulkan balik tidurnya itu supaya dia dapat kembalikan kekuatan jantung dia. Kembalikan dia kepada pencernaan yang bagus, supaya yang dia makan itu menjadi makanan nutrisi. Betulkan dia supaya jangan ada tekanan stres yang berpanjang. 3 hal yang kita lakukan itu, dia tak perlukan doktor. Self healing. Tubuh itu akan dilukai diri dia sendiri.
Orang sakit, tuan tengok kat mana orang sakit. Dia pertama stres, tekanan dalam diri dia. Sebab itu Pak disebut seorang ibu tu nama Mariam daripada Holland, nikah dengan orang Malaysia. Dia ada dalam khusus bertahun-tahun, 10 tahun ada dalam khusus Pak ibu. Pak ingat dia nak buat bisnes. Dia bagi dia first lady. Dia kena kanser rupanya. Dia sembuh kanser dia dengan dia tenang. Dia kata, saya kalau saya duduk dalam majlis ini, saya rasa saya mempunyai harapan. Dia mempunyai harapan untuk hidup. Dia ikut bertahun-tahun sambil dia makan ubat, sambil dia menterapi diri dia sembuh. Sebab apa? Sebab orang sakit ke sebab ada tekanan stres. Ingat, dia stres saja. Stres, kita jaga stres. Jaga stres. Stres ini menghancurkan pencernaan. Stres menghancurkan tidur. Stres menghancurkan sistem imuniti. Kita sebut kita makan gula. 30 minit selepas kita mengambil gula, sistem imuniti kita turun 50%. Tetapi kalau stres, dia ada percentage lah. Ini beban macam ringan berulang. Tapi kalau kita pegang 1 hari, 1 tahun, 2 tahun, 10 tahun, yang ringan itu jadi berat dalam pemikiran. Sebab tu pengobatan yang baik adalah anti-stress. Sebab tu orang bagi semua dengan vitamin C. Kenapa orang sakit COVID-19 diberi vitamin C? Supaya dia dapat bina balik imuniti dia dengan menolak stres. Vitamin C yang kita keluar, vitamin C. Dia vitamin C bukan ubat, dia vitamin anti-stress. Dia ubat. Memang awak gunakan untuk putihkan muka, kolagen dan sebagainya, memang betul. Tetapi dia sudah ada keuntungan. Dia adalah ekstasi. Apa dia makna ekstasi? Pernah alami. Bila dia tenang, dia akan recover balik tubuh dia. Pak jumpa banyak orang yang kena breast cancer. Cerita dia, ada orang yang ikut tu, kita rawat tak sembuh. Kita bagilah herbal pancakah, kita bagilah visalimid, kita bagi syakat taliskan. Dia tak sembuh. Sebab apa? Sebab dia tak dapat dorongan daripada suami dia. Suami dia tak boleh menerima dia seorang yang kena breast cancer, sedangkan dia seorang atlet. Orang yang orang kata gaji kerja besar. Jadi kalau dia nak menafik, deny di otak ni, menafikan itu adalah satu kesakitan. Jadi akibatnya itu tak sembuh. Sebab badan tak boleh recover. Pasal apa? Sebab dalam ilmu pengobatan ini hanya trigger saja. Dia ubat. Semua itu adalah trigger saja. Dalam ilmu ubatan kita tidak ada satu ubat untuk melompat ke situ. Ubat itu jadi dalam tubuh badan apabila dia ada pemicu dia. Ini adalah pemicunya sebenarnya. Jadi bagaimana kalau kita picu dia supaya dia jadi gembira, di satu saat dia jadi susah balik. Satu saat dia jadi gembira. Kadang-kadang setengah-setengah orang yang sakit disuruh ikut khusus. Ikut khusus kamu dalam masa sebulan. Lepas sebulan, dia hilang sakitnya. Padahal bukan apa yang kita bagi. Kita hanya bagi apa dia holistic healing. Satu penyembuhan di jiwa. Manusia kena ada harapan. Membina harapan itu adalah obat. Nabi kata di kuli dia indah setiap nanti ada obat. Dan Nabi kata setiap nanti ada obat itu harapan. Holistik. Kelebihan antara perubatan holistik ni ialah dia membina sebuah harapan semua. Setiap hari dibisikkan, kamu akan sembuh. Setiap kamu akan sembuh. Kamu akan sembuh. Kamu akan sembuh. Tuhan kita yang sihat jumpa dengan seseorang. Orang dia kata, ish, nampak Pak Haji macam sakit. Seorang, okey, kita letak. Kita
Jalan lagi kita. Jumpa orang-orang yang kata, macam sakit. Bertahan lagi. Tak apa, tahan lagi kita buat. Aku kan sakit orang ni saja-saja kata orang sakit. Jumpa orang tinggal, macam sakit. Masa kita sakit. Sakit tu apa? Sakit itu bermula daripada sebuah pemikiran. Pemikiran kita. Ini kita datang ke Malaysia misalnya, buat 10 juta, tiba-tiba hilang. Wang tu hilang. Daripada gembira itu berubah jadi sakit. So you realize, saya datang ke Malaysia ni senang. Dia jadi suara tu hilang. Pasal apa? Sebab dia sedih. Sedih itu apa dia? Emosi. Emosi itulah yang membunuh dirinya sendiri. Sebab itu penggunaan minyak ganja, morfin untuk lupa. Tuan, kenapa COVID-19 tak bunuh orang yang ambil narkoba? Orang gila. Mana? Orang gila itu dah dia tak mati. Dia gila. Pasal apa orang gila tak kena? Orang kata, yalah, dia gila. Bila dia pikat orang, jaga jarak. orang lari. Tak kan? Orang gila dia tak ada. Pasal apa? Dia tidak ada emosi. Dia bukan hati apa. Dia kan tahu kata ini bahaya tak bahaya. Itu dia antaranya. Begitu juga dengan orang yang ambil vitamin C. Itu dia Aceh dulu ketika orang sedang duduk. Dia Aceh Hamsatul Fibiha kan dia kan? Dia Aceh kan dalam macam tu pergi tengok lah dalam video tu apa-apa. Hamsatul Fibiha Rawaba Ilhatina Al-Mustafa Wal-Murtada Wa-Nahuma Wa-Fatima. 5 perkara. Ya? Berjalan, tak apa dah itu. Tak tahu bagi. Boleh tengok di video tu orang Aceh tu. Dia baca dulu baca menganggap lagi tahun. Ya, cumanya apa yang kita nak sebutkan? Apa dia? Lepas bebas. Lepas bebas itu daripada stres. Kalau stres, doktor duduk dalam rumah, takut dipakai itu saja. Pakai itu saja sampai takut nak jumpa orang. Cuba. Jangan takut sangat. Jadi itu adalah antaranya. Jadi vitamin C diperlukan. Kenapa vitamin C yang sangat laris? Pasal apa? Sebab orang boleh happy. Bapak ibu ambil ni. Ada ambil dah tu. Bagi dah tu. Bagi kan jual. Promo. Promo dia. Macam mana bapa hantar promo ni? Kemarin ada yang 50 ya. 50. Oh, 50. Ada lagi kan nak promo ni? Ada. Tuan ambil ni guna spray selalu RM10 je. RM10 saja tapi semua satu je. Ya, boleh. Apa? Tuan spray, tuan happy. Ni, dengar. Dia ajar dia punya bagaimana ilmu menghipnotis orang. Wah, ini boleh. Penting ni. Ingin belajar tak ilmu menghipnotis orang? Kalau memang 100 orang kami. Dia akan beli. Pasal apa? Kita menghipnotiskan dia dulu. Tetapi bukan guna kuasa jin. Kita guna kuasa spray. Kuasa spray kita gunakan anxiety. Untuk ambil anxiety, buat program ramai-ramai. Bagi orang minum anxiety dulu. Satu seorang saja. Okey, bapak minum dulu. Semua minum tadi. Satu seorang. Lepas tu, selepas 15 minit, Satu je. dia orang akan gembira. Dia orang akan tawa. Dia orang akan gembira. Kita jual semua ni. Sebab apa? Sebab hipnotis. Dengan kegembiraan. Tuan-tuan. Syukuran dia. Tapi boleh kan macam tu? Boleh. Boleh ke tak boleh? Boleh kan? Boleh lah. Buat orang jadi gembira, betul tak? Orang beli.
insya-Allah Bapak lihat di program kita yang buat di Bukit Merah nanti. Kita ada orang. Bapak tengok bagaimana Pak Adi nak hipnotis di waktu. Penuh lepas ni mati. Satu hari boleh buat 200, 300, RM1,000. Kalau orang semua RM1,000 banyak dapat. Hari boleh dapat sejuta ini boleh dapat kalau RM2,000. Sebab apa? Hipnotis. Itu dalam bahasa yang macam tu. Tapi bukan sebenarnya hipnotis. Maksudnya membuat orang jadi gembira. Itu yang antara ni. Jadi kalau ibu tak mau beli, jangan duk spray dekat muka. Kalau spray saja dekat muka, lagi akan bunyi. Sebab dia terhipnotis. Cuba ambil spray di gembira nanti. Gembira, happy. Betul. Ya. Betul. Dia guna vitamin C terbuka. Mahal. Kita ada yang bersifat alami. Sekarang kita mau masukkan ke dalam kolagen infus. Masuk dalam. Ini buat infus, suntik infus. Ini boleh. Boleh. Ada di dia dekat dia punya Kuala Lumpur, ada dia punya seorang doktor. Dia gunakan age umur untuk membuat injection. Pasal age umur dia vitamin C paling tinggi. Dia ada antara 1,000 ke 2,000. Paling tinggi mega dose vitamin C. Doktor tu ambil, dia infus kepada husband dia. Husband dia apa ni, jadi happy, nak menyanyi. Ada tu. Dosnya berapa, Pak? Ha? Dosnya berapa, Pak? Berapa mil? Atau dicampur? Sekali dos tak tahu dia berapa mil. Sebab ini dibuat oleh doktor yang buat. Sebab dia vitamin C. Dia adalah dia panggil vitamin C. Mega dose vitamin C. Mega dose vitamin C atau 1,000 ke 2,000 miligram. Memang tinggi. Jadi dia vitamin C. Ha? Betul. Ini juga vitamin C yang tinggi dan ini juga adalah vitamin C yang tinggi, tapi ini bahannya berbeza. Lebih tinggi mana, Pak? Ya. Lebih tinggi mana? Ini lebih tinggi. Jadi yang paling tinggi, nombor 2 tinggi strawberry, nombor 3 adalah citrus, limau, jeruk. Yang paling tinggi adalah guava pink guava. Pink guava ini yang terbaik. Tuan, orang kena demam dengue berdarah boleh hilang dengan pink guava? Betul tak? Sebab apa? Dia mengandung vitamin C paling tinggi. Cumanya jangan sampai rosak. Jangan sampai rosak sebab itu memprosesnya. Ini kita kena tahu. Jadi ini pink guava daripada Yogyakarta. Mesti yang kau kena. Tapi ada orang kepada dalam kawasan bukit di bawah Selinyu, di bawah di Gunung Merapi, terbaik. Subhanallah. Di sini ada, tetapi buminya bukan bumi di Gunung Merapi. Tak boleh. Dia sebab dia vitamin C anti cancer. Nak dapat anti cancer, vitamin C Malaysia yang Indonesia, dan Indonesia. Pasal dia ada Selinyu. Ha? Di atas sapi. Di atas sapi. Orang hidup di atas sapi. Tuan-tuan cuba tengok. Spray dekat muka. Memang dia takkan happy. Siapa pecah? Tadi apa tak dia happy macam ni. Senyum macam ni. Tapi nanti insya-Allah berkat nanti dia akan beri bekal. Lagi jadi itu adalah hantarannya. Anggur vitamin C juga, tapi dia antosianin. Dia antosianin, dia lebih pada jantung, lebih pada kanser, anggur hitam. Dia tinggi. Antosianin, tapi yang ini vitamin C. Masya Allah. Ni, kalau tidak beritahu, Kak Malaysia ni ada satu secret project pertanian. Ya, mana-mana
Sini kan tipu dia tadi. Kalau dia orang tak tahu. Rahsia tak terbongkar. Iaitu apa dia? Penanaman tim guava di Indonesia. Tim guava ni, tadi kita tengok tempat ni. Kita tengok dia apa nama tempat nama Golden Hope dia buat. Kita tengok dia tahu ni. Indonesia belum ada tim guava. Ni hantar ke mana? Dia hantar ke Israel. Israel buat ubat antivirus kontrak pil guava. Dalam pil guava itu ada satu bahan yang hanya ada di atas tanah tertentu saja. Kawasan itu dia dapat menghasilkan. Dan begitu juga hidup saya tak tahu kalau tanah ni ada dekat negeri lain sebab belum cuba. Tetapi bukan semua bumi ada bahan itu. Jadi kalau ambil dekat dia, maka hantar pergi kat mana? Maka hantar pergi ke maka hantar pergi ke Israel. Bila dia sudah bola tergempar bahawa dia telah hantar ke Israel, bila dia hantar ke Israel, maka orang Islam yang ekstrim ni ini kita buat yang dekat Perak Bukan yang di Jogja. Perak yang ekspor ke Israel atau yang Perak yang sama yang di sana pun. Jogja tak tahu kita buat di ubat untuk memusnahkan kebun kat Perak. Lepas sikit kan, sok tu habis besar di Perak tu. Sebab ini adalah yang dipanggil biologi buah, peperangan biologi. Boleh musnah pokok dengan air begini. Yang dilempar tu, so tak esok dia ni. Bukan mati, dia kena penyakit. Tak keluar buah. Ini, cuba tengok. Cuba tengok. Lagi bawahnya. Dia tadi tengok syarikat ni kalau jamu metal kini ke pasaran Eropah US. Cuba tengok Timur Tengah, China dan Jepun. Sebenarnya dia pergi ke Israel je. Di Israel pun tak cukup. Betul. Dulu mereka syarikat semua ni jangan. Dan bila dia dijadikan pupuk organik POC yang terbaik kepada pil guava. Pil guava dia boleh keluar buah tuan sekali lipat. Yang sudah rosak tu dia jangan kita buat. Ambil buah yang rokok yang rosak tu. Campurannya gimana? Campur gula merah. Gula merah. Sebuah bahan nanti bagi tunjuk tadi yang buat campur gula merah Nitrobakteria pakai PLC. Nitrobakteria murahnya. Kita spray ya. Kita guna sikit je, jangan guna banyak. Ini sikit saja spray. Tuan tak boleh lawan. Kalau tuan buat kacang tu boleh tinggi orang. Kalau kacang panjang tu boleh tinggi orang. Panjang buat dekat dia buat sebab ini. Macam mana Israel menukar di tengah-tengah di tengah-tengah apa di tengah-tengah orang pasir boleh buat jeruk. Boleh buat syarat kena ada buah apa. Jogja ada semua. Kalau nak tebus tanah macam mana. Hari tu pagi pergi ke dekat dia punya Sumatera ada tanah boksit. Tanah yang tak tumbuh apa-apa. Kita tanah di boksit tanah merah. Tapi kita tengok di bawah dia punya air. Sebenarnya air pinggang apa. Suruh dia orang tengok. Isi lah. Buat batas. Seminggu lagi kita lihat. Tumbuh rumput habis. Dia orang kata Pak Haji ambil lah saja tanah di Pulau Bentak, Pulau Bintang, Pulau apa semua, Pulau Riau semuanya. Tapi dengan syarat tu sudah buat macam ni. Tuan ni boleh tukar hutan. Boleh tukar tanah kosong jadi hutan. Bahan
Sebab tu yang tanah-tanah dekat Pulau Rufat tu nanti Pak Bumi buat lagi jadi hutan belantara. Tanah bilang inilah rahsia orang Israel boleh buat di tengah padang pasir, boleh tanam dalam bangunan rahsia itu. Sebab tu bila buat pergi ke mesti dekat dia boleh duduk tempat tu tak buah. Kita beri sedialah buah ni, tak perlu guna-guna. Oh buah. Wah heran ni, kenapa guna apa? Tak nampak apa-apa yang guna sikit kan? Tapi berbuah macam mana? Ini buah. Tuan, kekuatan ada pada buah. Ingat tu, Indonesia ada kekuatan. Sayang sekali kalau kita tengok banyak pokok-pokok yang terbuah terpindah sebagainya. Daun dia pun berjual. Daun tu buat batuk, rebus, minum, berhenti batuk. Dia bukan ubat batuk kerana dia dapat hilang kata-kata kat tekak ni. Dia dapat tidur. Daun tu dapat tidur. Buat diare. Daun nyamuk. Ya, orang guna untuk diare, orang guna untuk apa kan. Cuma tu, saya buka tengok itu apa. Tinggal di Yogyakarta. Apa, kita proses dulu. Kalau kita tak tahu kan, tetapi bila proses pisang, ya Allah, yang lebih tinggi ni, ruang pisang tu, sikap pisang tu setinggi kita ni. Setangga. Subhanallah. Dan walaupun harga rendah, tapi kita dapat banyak, pasal hasil kita tinggi. Ubi kayu tu boleh besar ubi kayu. Singkong. Hutan panjang boleh buat setinggi mana? Tinggi orang. Begitu yang mana? Kemudian dia pin guava. Baik, sesuatu yang baik untuk pin guava, satu baik untuk apa? Untuk pokok-pokok buahan. Baik, tempat manusia. Senang saja. Test daripada tumbuhan. Kalau tumbuhan itu bagus, dia dapat usia. Apa bisa usia? Baik. Apa yang menghalangan pokok jadi besar? Ini banyak orang tak faham. Dia kata pokok tidak besar cepat-cepat. Tuan faham macam ni. Ada satu orang, tak apa. Ada satu orang dia bagi tahu di rumah saya ada pokok rambutan ni kita besar. Pokok rambutan ni dia besar. Lepas tu dia akar dia pergi ke rumah. Pergi ke rumah dia. Bila dia pergi ke rumah dia potong akar ni. Mulai lepas dia potong pokok tak pernah berbuah. Padahal pokoknya itu buah dan sebagainya. Apa hubungan potong akar dengan pokok tak berbuah? Stres. Mental. Stres. Orang tak pernah fikir pohon stres. Orang fikir pohon yang fikir. Tuan-tuan memang betul ketika tuan berjalan dengan pokok, tuan berbicara dengan pokok-pokok berbuah. Betul. Itu frekuensi. Itu bukan mistik. Itu frekuensi. Bahasa itu kan tiada gelombang ni. Gelombang yang kita cakap dengan pokok. Sebab tu di tempat pagi tu bila ayam tengah ayam buka Al-Quran. Hanya mati 1% nya. Orang Cina bela 4% kan. Kita mati 1% kan. Mana ada vaksin? Semprot dengan TOC jambu kan. Seling. Tak nak mati-mati. Happy pula. Ikan kalau Allah spray ni semprot, dia lompat ni. Dia jadi gembira. Dia gembira. Kalau kucing tu, Masya Allah, tuan sebenarnya dekat dia akan ikut kita. Di mana saya duduk rumah. Begitu. Itu hikmah daripada jambu guava, pink guava. Jadi ini ni separuh. Ini di sana ni. Nanti kita ambil yang mana yang dah kering. Kita bawa sebenarnya yang dia bawa cuma di kering. Kita potong slash, dimuakan kering.
Kita makan kering, jangan terlalu kena cahaya matahari. Juga perlahan. Sudah itu dihantar ke Malaysia lah. Lepas itu baru terus. Ajar, sangat ajar. Yang terbaik Ping Baba. Sebab tu kalau ada jawab kita tanam Ping Baba ni. Kalau cuba kita tengok orang-orang dekat. Sebenarnya ilmu tidak ada di Indonesia. Kena demam tinggi berdarah. Indonesia dah guna dah tu lah. Orang kampung dah guna betul tak? Tetapi kenapa tak pergi komersial? Tak faham nak proses. Sebab apa kita tak nampak kata itu? Sebab apa? Kalau kita makan jambu tu kan di kampung, makan jambu tak ada makan banyak-banyak, tak ada minum banyak-banyak, jadi semua jadi bermacam-macam makannya. Padahal proses sikit je dia sudah jadi satu penawar yang baik. Jadi vitamin C itu dia ni kalau kita ambil apa-apa juga, vitamin C itu macam pembuka pintu. Kita nak tolong orang susah di dalam rumah, orang tu terbakar misalnya, tolong. Kita nak pergi itu, kita nak buka pintu, boleh masuk. Buka pintu apa? Vitamin C. Sebab itu kepahaman kita salah, cukup banyak salah. Kita selalu sebut, oh ini flu. Okey, flu tu apa? Flu itu dia kata gejala. Sakit kepala, gejala. Siapa ajar simptom menggunakan gejala? Tak betul. Kalau kita baca gejala, itu tak betul. Cuba kita buat sikit ya. Apa dia? Pesan tu. Pesanan. Tubuh memberi pesan bahawa aku sedang sakit. Jangan kita gunakan dia sebagai gejala. Kita gunakan dia sebagai pesan. Mengirim pesan. Aku mengirim pesan. Aku menitipkan pesan. Jadi tubuh menitipkan pesan bahawa aku memerlukan vitamin C. Kan lembut bahasa dia. Lembut kan? Kalau gejala tu berat, tu sakit. Tak, itu hanyalah bahasa tubuh saja. Dia mengirimkan untuk manusia faham tentang keperluan apa yang perlu diberikan. Pesan-pesan yang disampaikan melalui simptom yang kita dapat perlu. Apa artinya flu? Flu artinya pesan sistem imun jantung. Flu menandakan pesan perut kamu bermasalah. Perut kamu itu berasam, lambung kamu asam. Itu pesanan daripada flu. Kita ambil apa? Alkali spray. Kan itu kan dia pesanannya. Jadi flu itu memberikan pesan apa? Jika kamu sedang sakit, kamu sedang stres, kamu sedang memikir satu benda yang berat. Supaya apa? Ambillah vitamin C, vitamin C untuk mereducekan obatnya tekanan. Jadi kita ni sebenarnya apa? Apa yang kita makan? Obat kah? Yang kita makan tu apa? Makanan kah? Yang kita makan tu suplemen kah? Maka istilah yang paling tepat bukan obat juga, tapi jadi obat. Bukan suplemen juga, tapi jadi obat. Dia adalah functional food. Fungsional food. Saya mengambil sesuatu yang berfungsi, misalnya saya gunakan air, saya masukkan dia dengan booster AGH, maka air itu sudah jadi functional food pada saya. Saya buat functional food. Functional food ni dia mengubah diri kita kan? No. Dia akan trigger pemicu untuk bereaksi ini. Dia pemicu. Jadi sebab itu kalau Nabi menyebut bahawa habatul sadaq untuk semua penyakit, sebahagian ulama faham kerana dia meningkatkan sistem imun. Dan dia meningkatkan sistem imun berartinya dia merawat untuk semua penyakit. Immunity
Dia meningkatkan sel darah putih. Dia meningkatkan bahan antihistamin. Dia punya macam ni. Jadi maksudnya kita adalah 3 sel. Jadi sebab tu kalau tak faham yang dengan lebih deep, ya. Cuba kita lihat sama ada bapak boleh terima atau tidak, guna. Ini cuma nak cerita je. Cerita tentang mata. Mata yang mempunyai kuasa. Di mana letaknya kuasa mata? Mana letaknya kuasa mata? Mata hati. Ha? Mata hati. Okey, di mana kita boleh lihat dia punya warna pink? Di situ. Pembentukan warna pink itu di mana? Kira kita kah? Wilayah itu kah? Dalam mata kita kah? Di mana? Dengar ya, dengar. Pak Ida bagi satu clue dulu. Nak bagi satu clue. Hutan yang terbakar kan ada banyak cahaya, betul kan? Tapi kalau orang itu mata dia tak ada cahaya, dia tak melihat cahaya hutan terbakar. Betul? Betul? Berarti dia mesti ada cahaya di situ. Hidayah Allah turun. Kalau dia tak dapat hidayah, adakah dia boleh ambil hidayah tu? Dia tak boleh ambil hidayah. Tuan, dengar ni. Kenapa orang mencari? Sebab dia belum bertemu, betul? Saya mencari sebab saya belum bertemu. Tetapi manusia ini dia mencari sesudah dia bertemu. Kulit. Dah. Itu adalah dia punya statement dia, bukan pertanyaan. Sekarang nak membuktikan manusia ini kita selalu mencari benda yang kita tak bertemu. Oh, dia cari dia dah. Tapi kali ini manusia dia bertemu dulu baru dia cari. Contohnya apa dia? Contohnya tentang ilmu, tentang ma'rifatullah. Kalau Allah tak perkenalkan diri dia kepada kita, kita tak jumpa. Allah tu perkenal diri dia kepada kita. Allah turun memperkenalkan dengan perantaraan Nabi-Nabi. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wajtanibu. Itu kan pada setiap umat tu rasul-rasul. Bila sampai rasul dibawa kitab. Kalau pada bawa sebentar kita bawa kitab tu. Bawa kitab. Bila dia bawa kitab, baru orang bila jumpa dengan rasul, baru dia mula mencari Allah itu di mana. Atau Allah memperkenalkan dia, qul huwallahu ahad. Allah perkenalkan, Allahu la ilaha illa hu wal hayyul qayyum. Allah memperkenalkan. Jadi bagi orang yang menyambar tentang ilmu ini, dia tengok tentang warna. Warna ini kita nampak warna yang sama kah? Tuan nampak apakah tuan nampak warna seperti mana yang Pak Haji nampak? Belum tentu. Tapi semua kita sepakat warna pink, betul? Pink muda tak begitu itu kita salah kan? Ada orang boleh lihat warna tapi tak nampak warna. Buta warna. Betul? Orang buta warna lihat warna tak nampak warna, betul? Baik, kenapa orang buta warna tak nampak warna? Kenapa? Bukankah warna sudah wujud di situ? Karena tak ada cahaya. Sebab tidak ada cahaya, betul? Cahaya tu ada di mana? Hati. Mata. Di mata kita, betul tak? Jadi pembentukan warna itu di mana? Di mata. Di mata. Yang kita lihat itu adalah kode-kode yang terbentuk pada pancaran mata kita. Warna itu adalah kode-kode yang kita lihat. Faham? Maka bila kita bermula dengan kepahaman itu, baru kita boleh jumpa cara kita nak ubah orang. Bahawa di dalam tubuh badan manusia itu, dia sudah ada kode-kodenya. Nak merawat jantung ada kodenya, nak rawat mata ada kodenya, nak rawat pemikiran otak gila ada kodenya.
nak rawat usus ada boleh. Sekarang kita ni sebenarnya kita ni nak jadi perawat. Kita ni yang akan menyembuh atau kita membantu saja? Membantu. Kita membantu saja kan? Membantu itu dipanggil trigger, menjadi pemicu. Yang menyembuhkan itu siapa? Allah. Jadi oleh sebab itu maka tugas kita adalah mencari pemicu. Bila kita kata wa idza maritu fa huwa yashfina, dia yang menyembuhkan. Dia menyembuhkan adalah Allah. Tapi Allah nak bagi kita ikhtiar cari pemicu. Dan pemicunya ada pada misalnya vitamin C. Vitamin C. Vitamin C ini dia bukan berat tapi dia jadi pemicu. Tuan, ni tongkat Nabi Musa pukul dekat laut. Apakah tongkat dia yang membelah? Macam mana? Tongkat Nabi Musa pukul dekat laut. Apakah tongkat yang membelah? Yang membelah laut? Tidak. Allah. Tetapi Allah tak kerjakan. Kenapa? Nabi Musa suruh pukul tu kan? Ikhtiar. Sama ikhtiar. Yang kedua, Allah Ta'ala nak ajar kepada kita. Yang pertama, usaha. Kita usaha mencari trigger, menjadi pemicunya itu ada dalam alam ini. Jadi bila kita ambil pemicu dia, kita guna vitamin C, maka kita pukul dia, kita pukul dia. Subhanallah, dia jadi booster dan tumbuhan kita. Maka dia repair. Ni orang nama dia vitamin C, entah dia apa? Vitamin G. Mana ada vitamin G? Tak apa. Vitamin Y. Mana ada vitamin Y? Tak ada. Sebab manusia itu lemah. Dia baru dapat kaji vitamin A, vitamin B, C, D, E. Takkan tu? Takkan ni saja. Mana lagi? Sebab Khalil dan tiada aku diberikan ilmu illa Khalil. Sedikit. Berarti ni banyak lagi dah vitamin. Dalam minggu apa ni Tuhan? Tuhan bicara tentang vitamin C, tapi Tuhan tak tahu rahsia Allah lagi dalam minggu apa. Jadi sebab itu kita kena ambil sealami mungkin. Nabi itu dia ambil sealami mungkin. Sebab itu ketika pergi ke Indonesia dulu, pihak Departemen Kesihatan Indonesia minta supaya semua bubuk itu ekstrak. Bagi tak setuju. Kalau ekstrak berarti ada yang hilang. Terpaksa guna simplisia. Bila kita guna simplisia, dia kasar. Bubuk halus. Bubuk walaupun dia haluskan sebesar terigu. Terigu itu ada 100 mesh. Halus itu. Tetapi masih kasar. Kita nak masuk dalam organ kita, tak boleh masuk sedikit. Dia masuk. Apa dia? Ketika kita ambil buah, cuba kita buat bandingan jus. Ketika kita ambil buah, kita makan gitu. Dengan kita buat, kita guna slow juicer yang halus itu. Kita tengok perbezaan penyerapan 4 kali ganda. Tengok, kalau buah hanya boleh serap 17%. Kalau juicer, dia dapat serap bawah 68%. Kalau begitu, kita kena guna ekstrak. Tapi kita tak mau ekstrak alkohol. Kita tak mau guna bahan-bahan pelarut. Kita nak guna dia daripada pelarut alami, yakni air. Kita melarutkan air. Apa dia bahan pelarut yang paling bagus? Kopi adalah bahan pelarut yang paling bagus sekali. Kopi ada 2 jenis. Pertama Arabica. Arabica ini duduk di tanah tinggi di Gayo, Aceh. Yang kedua kopi Robusta, Lampung. Kopi Robusta ni dia ada satu bahan namanya kahwul. Dia bila disebut kahwul ni W-O-E-L. E-O-N. Bila ada O-N ni, dia adalah alkohol.
alkohol, dia ada bahan pelarut. Jadi kita boleh melarutkan semua bahan tanpa guna alkohol, hanya gunakan kopi ya. Kopi itu mesti kopi daripada Robusta. Kopi Robusta, minta maaf lah, yang ada adalah kopi kita atau kopi Robusta. Tapi yang kopi di Indonesia, minta maaf sangat-sangat, walaupun kita cari Robusta, dia orang campur dengan Arabica. Kalau nak buat ubat sebenarnya tak boleh, dia jadi gastric, jadi mak. Sebab tu jadi asam. Kita nak elak daripada asam. Mengambil kopi yang ada asam, tak betul kan? Dia kena ambil kopi yang tidak ada asam. Kopi yang tak ada asam tu hanya Robusta saja tuan. Kopi tanah rendah. Kopi Arabica tu Starbucks, wangi dia. Ya, kopi yang jual dekat bandar-bandar orang minum sikit dia. Wow dia wangi dia. Itu pun pewangi kimia, pewangi sintetik. Minum orang dia nak prestige yang tadi bagaimana. Tapi kalau yang ubat, kita minum. Dekat tinggal Malaysia tu ada Arabica. Yang mana? Betul. Itu dia ada Arabica. Sebab dia percampuran antara Robusta dan Arabica. Ya, jadi tidak asam. Dah, dia punya, kalau nak ambil untuk ubat, kena ambil dia punya daripada Robusta. Tak boleh ambil dia punya Arabica. Ya. Kalau ada emak, ada emak sakit. Rasa itu. Jadi, tak usah merah. Merah. Yang merah tu pun ingat, jangan beli. Sekarang banyak dah di pasar Indonesia tu yang biru. Bukan yang hijau. Orang bilang itu, dia murah Kalau orang minum sekali dia tak mau minum. Ya. Kita nak gunakan kopi tu nak ekstrak 7 herba tu. Ada 7 herba dalam itu, kita nak ekstrak dia. Jadi lepas kita minum, dia akan ada kalau orang demam, dia dah demam, kita minum, dia akan menyegarkan, betul tak? Ringan. Dia akan keluar keringat. Sebab apa? Kerana bahan aktif ini telah mengekstrak daripada 7 herba tersebut. Hebatnya kat sini. Sebab tu kopi 7 herba yang merah tu orang guna dulu untuk kesuburan. Orang guna juga untuk kanser. Orang guna juga untuk sakit jantung. Kopi ni kopi ubat. Kopi ubat. Itu adalah di antaranya. Cuma apa yang Pak nak sebutkan tadi ialah bila tentangan terhadap simplicia ini cukup kuat, maka kita pun tak berkesan juga. Berkesan tapi tak betul-betul berkesan. Perlu selama 4 hingga 3 hingga 5 jam. Kalau ini perlu hanya 15 minit je. Perlu 15 minit je lah. Jadi kalau begitu, maka bila kita keluarkan bentuk spray, tuan, kita telah membuat satu anjakan yang tinggi, lebih cepat, lebih banyak terserap dan lebih berkesan. Kita tak boleh bermain-main di dalam pengobatan. Pengobatan bukan try and error. Pengobatan adalah tak boleh berguna-guna. Wajib boleh tahu jenis-jenis herba banyak dan kita dah buat 25 berguna. Tapi kalau masih keluar dalam bentuk simplicia, bagi tak melihat masa depan. Tak lihat masa depan. Kita bila kita buat herba tuan, herba yang boleh membuktikan dia lebih baik daripada ubat kimia. Betul? Kalau kita baru duduk di bawah pada dia, kita tak boleh. Dah lambat. Betul tak? Lebih mahal nanti orang ni bila dia percaya, dia beli. Dia beli atas dasar kepercayaan. Sebab tu kita kena propose satu benda yang terbaik. Kalau kita sudah jumpa satu benda yang terbaik, yang kata Imam Syafi'i juga, ada jumpa hadis yang bercampur dengan ijtihad, bercampur kan dia ijtihad bukan ini. Nak cerita bagaimana kita kena ada perasaan itu. Etika pengubatan Islam, pengubat Islam, itu cara yang lebih baik. Jadi Allah Ta'ala dia bagi. Setelah kita mengamati, kita tengok Allah Ta'ala bagi.
Subhanallah. Jadi bila Allah bagi ni, Bapak Ibu tolong untuk menebus sebuah kesalahan besar dalam dunia pengobatan herbal. Bapak Ibu bawa ilmu ini diistilah Bapak Ibu tak mungkin dikalahkan orang dengan izin. InsyaAllah. Sebab berkesan. Ya. Apa pendapat kamu Haji kalau anak umur batang itu diberi morfin? Tak boleh. Nah, itulah Tuan Haji ada yang kemarin sudah sampai ada Haji nggak dibalas itu Tuan Haji kita ini sendiri gitu ya. Anak umur 2 tahun sudah kena autoimun rheumatoid juvenil rheumatoid arthritis. Jadi kaki itu sudah menepuk, nggak bisa lurus lagi. Dia bawa bengkok dia. Ya, dia Iya. diangkat tidak bisa lurus gitu. Ya, betul. Nah, baru kita ganti semua makanannya. Betul. Kemudian kita kan ada hati-hati umum Tuan Haji. Betul. Baru 2 hari pakai langsung lurus. Itu belum kita terapi. Nah, dia sebenarnya itu orang rheumatoid arthritis seperti ini, bengkok ni. Itu dari pihak rumah sakit sudah putus asa Iya. karena setiap hari kesakitan sampai diberi morfin. Nah, betul. Sebab sakit yang sampai sakit susah. Ya, orang tua jadi mikir ini mau sampai kapan dokter diberi morfin. Tak ada habis. Habis Dokter sampai pun tak kapan? tahu. Dokter tak tahu sampai menangis dia. Alhamdulillah datang ke kita baru 2 hari harapannya besar dan insya Allah nanti mengirim lagi pasien-pasien untuk datang. Dia jadi bengkak kat sini. Iya. Bengkak di sini. Bengkak di sini. Kaki. Ini pecah kemudian sebagainya. Macam mana nak dulukan ni? Nak keras ni. Macam mana nak hilangkan? Hanya alkali spray. Kalau gak spray. Pokoknya cuma hati-hati umum Tuan Haji karena Itu yang kita punya. Itu ada macam mana ni orang yang ada gagal ginjal misalnya. Gagal ginjal ni ending dia stage 4 mesti pergi cuci darah. Ending dia mesti cuci darah. Kalau dia sempat ketemu dengan kita dengan izin Allah dia tidak akan cuci darah. Kan ini satu peluang besar. Kan ini berarti masa depan kita akan diperangi oleh pemula-pemula obat. Ya. Sebab itu kita kena buat seperti pesanan Nabi Yaqub AS. Nabi Yaqub AS apabila dia nak bagi anak-anak dia pergi ke istana Nabi Yusuf AS pada ketika itu belum lagi dikenalkan. Nabi Yusuf tak kenalkan. Nabi Yusuf kata bawa semua ya adik-adik kamu, keluarga kamu, bawa. Apakah pesanan Nabi Yaqub AS? Dia kata pesan kepada kamu nanti sampai ke istana Nabi Yusuf AS, masuklah dari pintu yang berbeza. Kamu ni adik-adik hendaklah kamu masuk dari pintu yang berbeza. Itu ada sebuah Quran supaya kamu tak dikenal. Sebab itu Pak Lee kata jangan buka klinik. Tapi kalau digunakan anak, alhamdulillah. Jadi apa Pak Dr. Amir kata Pak Haji kita bisa order. Dia kata tak Pak, kita stok lah. Pak Haji ini permintaan kita besar ni Pak, jalan dekat stok lah. Kemudian kita stok berapa spray. Lepas dia kata spray ni bukan ada kelulusan. Dia kata kita perang kabila. Sebab apa? Kelulusan apa? Kelulusan kalau buka klinik. Kalau dia hantar kelulusan apa? Dan ini kalau orang test hanya air mineral je. Tak perlu display. Orang cari. Bapak itu bukan ada urusan. Bukan ada urusan. Maafin. Ini diluluskan untuk pasar. Mana ada? Tapi dia lah penjual yang paling besar. Betul tak? Kalau kelulusan kita kena ikut dia punya ajaran dia, doktrin dia, kena extra. Macam mana kita nak extra tu mematikan negara semua habis. Kau nak lawan dia macam mana? Yang penting yang pertama dia baik. Yang kedua dia tidak ada narkoba dalamnya. Yang ketiga dia tak pernah membinasakan orang. Dalam merawat orang, alhamdulillah. Jadi itu saja. Ajaran kita ialah dipanggil apa dia? MD. Apa dia? MD. hari. Oh, doktor. Kamu jadi doktor di rumah kamu. Kamu doktor. Kamu doktor tak perlu ada klinik, tak perlu buka rumah sakit. Klinik dia ada dalam tas ya.
Jadi subhanallah, ini satu ledakan besar. Bapak ibu pulang ke Indonesia, bawa beli itu, ya imigrasi tengok lepas. Sebab apa? Ha? Sebab apa lepas? Dia masuk dalam barangan kosmetik. Kalau masih tak, dia tak ada satu hukum yang berat. Ni IP biasa, ya Pak. Kita boleh jadi jus kat Malaysia tak ada menang. Mungkin ke Indonesia ada bipom dia. Tapi tuan, tahu bukan perlu nak jual banyak, tuan jual 1 bulan 6 ya. Bawa 6 ni kau belum menjawab. Ratusan orang. 6 saja sebab dah spray kat dia. Tengok macam mana satu keadaan yang paling mudah. Cara yang paling mudah. Subhanallah. Allah bagi kepada kita dah berkesan, mudah pula jual. Beli 6 boleh free lagi 3. Untuk sampel kan untuk jual itu sebab. Lepas tu dapat emas lagi 250. Untuk betul, untuk tabungan. 1 bulan aku dapat emas satu. 1 bulan dapat emas satu. 1 bulan dapat emas satu. Itu sepekan. Sepekan namanya. Oh, 4 emas lah. Tetapi 4 emas itu, kalian tahu tak kata di situ ada berapa? 399, ada yang kata 199. Tuan-tuan dapat separuh lah. Bonus tuan-tuan sekejap. 3 bulan tuan-tuan boleh dapat. Kita tengok mana tambah. Jadi bila kita mula besar, boleh datang Malaysia lagi. Amin. Tak perlulah dibiayai lagi tiketnya. Amin. Pak Haji tak boleh bayar lagi harga tiket. Kami sudah besar terus. Yang perlu bagi ialah bagi dia punya ini dengan ini. Bagi ni. Bagi free lah. Kami duduk dalam bilik tu, kami buat kesian-kesian sikit muka kami. Bagi free. Pasti bagi free lah. Bagi free. Jadi oleh sebab itu dia datang, dia tidak kami. Sebab apa? Dia ada peluang. Jadi sewaktu kita menjual ini, maka kita menyebarkan satu pahaman science revolution. Kita menyebarkan SAV, science revolution. Kita belajar tentang apa dipanggil sprayology. Sprayology. Kita kena menjadikan dia ajaran, bukan kelas. Silabus, nanti semua balik ni buat kelas masing-masing. Kita tengok, ada orang beli tak? Orang beli, Masya Allah. Dengan otomatiknya, kita tak payah nak jual. Kita buat kelas, bagi orang minum dulu. Sebelum kita mula kelas, dia bagi minum. Spray kat muka dia dulu. Habis kelas, itu semua orang nak beli. Tak cukup buat dia, jom kita Malaysia 5,000 sambil makan durian. Sambil makan durian saja, emas belum. Tapi tuan-tuan jika dapat emas, kita pakai kan? Kita pakai tak mana? Itu bos satu. Terus kawan-kawan ni bila nak balik ni, penuh ni. Kenapa? Tak dapat? Tak boleh lepas. Kita beritahu kat imigrasi. Saya memang suka emas. Ya, saya suka emas. Berapa kali semua 10. Balik pergi simpan kat sana. Ada emas pula. Kok boleh 10 lagi? Ini ibu inang-inang apa? Apa inang-inang? Inang-inang. Tapi inang-inang kita punya science celebration. Kami sedang mengikut kuliah nanti, ambil dia punya satu surat tu yang nak belajar tu sampai dekat imigrasi. Saya adalah belajar ni, nanti ambil satu surat pengakuan sebagai belajar. Nah, masuk dia kan? Nanti itu kan berapa
15 menit kan ada yang memakai blender, ada yang memakai solo juicer. Ya. Sama kan? Tak. Yang pertama yang makan. lain. Yang kedua blender. Blender punya ya. Lepas tu slow juicer. Gitu. Juicer. Juicer. Bukan juicer ni. Slow juicer. Begini. Tuan-tuan pernah lihat tak slow juicer? Kalau di sana yang juicer sama itu aja. Itu Oh juicer. ya. Juicer sama blender. Belum beli tak? Belum beli juicer beli buah dia. Nak tahu dia minum. Tak beli. Boleh mahal tak? Habis ni. 5 Ah, masuk. bisa. Kalau tu 2,000 yang ni dalam 700. Bagi belinya beli dengan buah. Kita nak bagi semua orang minum. Minum Allah halusnya sedapnya berbeza sekali. Yang kita betul berbeza sekali. Jadi anda Ini makanya pengen kita tanyakan tentang itu. kita untuk ke pasien harus menjelaskan begitu yang 10-15 menit berarti yang slow Slow sama juicer. blender yang secara umum orang tahunya kan blender Okey, dia pun sama ini. juicer yang biasa Ni. Ya, tujuannya bukan nak suruh ibu yang buat jus. bukan ya untuk Nak bagi tahu yang ni. Yang ni. Ya, ya. Pemahaman dia ini seperti kita ambil jus. ya ya Perumpamaan. Kecepatannya. Perumpamaan. Perumpamaannya. ya, untuk pemakanan harian kita juga sarankan untuk Ambil jus. ambil jus Oh, okey. nah Jus blimbing, blimbing, Limbing. blimbing, kami yang warna hijau. Blimbing hijau, kemudian kita ada Bimbing segi. blimbing segi. Star fruit. Betul. Apa-apa lagi ya, jambu pun ambil, jambu yang masak. Tapi kalau menggunakan slow juicer, kena buang biji. Kalau tidak rosak. Kita lekat. yang apa kan besar ini oh tak boleh pakai bijinya berarti ya Oh, kalau kita gunakan blender boleh. Tapi kalau punya slow juicer tak boleh dilekat pun nanti. Dilekat dalam mesin tu. Mampet. Dia rosak pun. Mampet ya. Kalau slow juicer itu ditekan. Tapi kalau blender itu dipotong. Ada pisau. Ada knife-nya. Betul. Dan kalau blender itu biasa ditambah air. Okey. ya Boleh angkat burger dan angkat kepada semua makan burger. Apa pun makan. Ya. Yang iklan kemarin. Ya, apa dia itu? Bantu. Jambu kristal merah. Jambu kristal merah. Ini orang tak ada, tak ada. Jambu kristal jambu air ya. Bukan, memang jambu juga. Jambu kristal tu macam mana? Satu kupon. Sama seperti jambu. Tapi bijinya sedikit. Kita tengok ada payung ni kan. Jangan payung ni dimakan. Payung tak dimakan. Okey, dia punya apa dia jambu kristal. Dia punya biji sedikit Nggak ada biji. boleh dikata dia tak ini. Oh, seedless. Ya, dalam biji. Kalau jambu ada biji, nak bagi dia tidak ada biji, dia buat punya. Pisang yang ada biji, pisang pada yang ada biji, tak ada biji, kenal dia. Perut dia dengan pencampuran aloe vera dengan bawang merah. Blender bawang merah dengan aloe vera. Itu perut dia itu dia hilang. Sebab tu dia nak berbesar dia dalam perut. Hari itu dia punya hari itu pergi kat dia punya di dekat sebagai Malaysia ni ada orang Cina. Dia orang buat dia punya buah mangga. Dia kata apa? Dia kata saya boleh buat buah mangga manis itu bijinya itu senipis kak kredit katanya. Dia kata saya boleh buat sampai hilang biji. Biji makan. Kita tak terus. Percampuran aloe vera
gelas dengan bawang merah. Semprot. Kita tak beli. Ada konsentrasinya berapa? Ambil 50 lah. Setengah. Merah. Di blender atau di fermentasi. Di blender. Blender. Setelah itu pencampurannya 50-50. Cukup kah? Dengan tu? Cukup kah? Untuk orang yang punya kebiasaan, kalau di kami bahasanya latah. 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 Subhanallah, masyaallah. Tahu dia pun latah juga. Okey. Pak Haji ada seorang staff dekat dia punya yang tu. Ibu dia latah teruk. Satu hari kita semua dia masak punya bubut. Dia masak punya bubut. Untuk dia latah. Dah tahu dah, dia tak pegang api tu. Sempat ditarik oleh dia dengan ibu yang lain. Lepas tu baru dia beritahu, kata ibu ni memang latah. Kalau dia bagi anxiety, hilang latah. Hilang latah. Tu dia ada latah. Tahu dia. Ha. Sekarang dia tak latah. Dikasih minum Dia latah, kalau kita tak payah gaji, dia latah. Spray ya? Anak Dia kecil. gaji, dia tak latah. di spray itu. Dia rasa dari lidah dia. Apa itu? Oh, ada tu tetangga saya. Ya, insyaAllah sembuh. Kalau gagal tu lagi. Ya. Untuk Agak minta okey. Okey ya. Ya, risiko. kadang-kadangnya anak itu kan menolak pengobatan itu ya, di spray itu atau di itu kalau misalnya dicampurkan dengan minuman yang kebiasaan anak itu minum seperti Boleh. enggak, maksudnya minuman soft drink boleh. Soft drink. Jangan pakai soft Okey, drink. baik. Okey. Sekarang ini sesuatu yang tak boleh kita beri ialah sesuatu yang bersifat vitamin. Untuk air panas dia rosak. Dalam kopi misalnya, kerantak dia rosak. Tetapi seperti itu mineral dia kalau dia rebus mendidih pun dia tak rosak. Jadi boleh diberikan. Itu masukkan saja ke mana saja dalam minuman dia. Cuma soft drink dia tak apa elok. Kalau dia rasa pun tak apa. Sayur mendingan kalau daripada ke soft drink ke sayurnya gitu. Kalau mau makan sayur. Sekarang ni ambil air mineral ini masuk dalam kulkas. Okey, kita cukup kita tolak dulu ya. Silakan cukup makan. Bismillah.